Saingan Piala Raja Thailand akan bermula pada hari Khamis 22 September 2022 dengan Harimau Malaya akan bertemu tuan rumah Si Gajah Perang di Chiang Mai. Malaysia memburu kejuaraan Piala Raja Thailand buat kali kelima dan menjadikan kejohanan ini sebagai persiapan rapi untuk Piala AFF pada hujung tahun ini. Thailand berada di ranking 111 dunia, jauh berbeza dari ranking Malaysia. Pemain skuad kebangsaan utama mereka ramai hanya bermain di Liga Kompetitif Utama Thailand. Pemain bintang paling berharga Thailand Chanathip Songkrasan juga dipanggil ke kejohanan kali ini. Supichok yang baru sertai kelab Jepun Hokkaido juga diperlukan oleh Alexander Polking. Formasi utama digunakan Thailand ialah gaya bermain sambar 4-2-3-1 yang utamakan bahagian tengah. Rekod Malaysia lawan Thailand sejak 2012 ialah 3 menang 3 seri dan 4 kekalahan. Tetapi rekod paling merisaukan ialah Malaysia tidak pernah menang di bumi Thailand sejak 2004. Kemenangan Malaysia 1-0 pada 2021 ialah di bumi UAE. Tetapi tiada apa yang mustahil bagi Harimau Malaya dan Penpawi. Pemain Thailand paling bahaya semestinya Chanathip Songkrasan. Gaya bermain pantas, bijak buat hantaran dan boleh jaring gol antara sebab Chanathip disukai kelab Jepun. Kapten Thailand kali ini dan bek kiri utama Thailand Thiraton Bunmattan akhirnya akan bertemu dengan Corbin Ong. Tugasan sukar bagi bek kanan Malaysia untuk kawal sayap dan fullback Thailand. Seorang lagi pemain kini di Jepun, Supichok, perlu dikawal rapi bagi elakkan midfield mudah dibocorkan Thailand. Penyerang dan bintang muda kelab Buriram United Sufanat Muenta sangat tajam dengan bukti di AFC bawah 23 semasa tewaskan Malaysia. Untuk kesebelasan utama Harimau Malaya, pilihan admin bertemu negara Gajah Perang. Ramalan formasi akan digunakan Kim Pangon adalah 4-2-3-1 sama seperti digunakan Thailand. Tetapi dengan ketiadaan Tirasel dan Arisak, kelajuan Sufanat akan undang bahaya. Penjaga gol dipilih lawan Thailand ialah Shihan Hazmi berbanding Rahadiazli dan Kalamullah. Shihan Hazmi ada pengalaman bermain lawan Buriram United semasa persahabatan pada 2022. Bek kanan Malaysia ialah Matt Davis dengan gandingan Dion Coles dan Huzaimi P. Penting untuk sekat larian bahaya penyerang Sufanat Muenta. Bek kiri dipilih semestinya Corbin Ong yang penting serta Ruven Tiran dan Declan Lambert masih kurang pengalaman. Dua pemain tengah utama Malaysia ialah Brandon Gan dan Azam Aziz penting untuk bantu pertahanan dan menghalang Borden pada Chanathip dan Supichok. Seorang lagi midfield diturunkan ialah kaki penalti Safawi Rasid untuk tambah kreativiti serangan. Dua pemain sayap utama dipilih Kim Pangon ialah kelincahan Arif Aiman dan anak emas Malaysia Akia Rashid. Posisi paling lemah Thailand pada perlawanan kali ini ialah penjaga gol mereka kurang pengalaman dan hanya kutip satu caps. Kim Pangon pilih Syafiq Ahmad sebagai penyerang utama Malaysia kerana suka buat tekanan dan pandai hidu peluang. Darren Lok adalah pilihan bagus kerana dia berada pada prestasi lebih baik. Sepak bola Malaysia lawan Thailand akan berlangsung pada Khamis 9.30 malam. Siaran langsung Piala Raja Thailand akan disiarkan di TV9 dan Astro Arena. Diharapkan Harimau Malaya tewaskan Thailand di tempat lawan dan pemain baru dapat menyinar dengan baik. Tidak mustahil kerana pemain Harimau Malaysia suka buat kejutan seperti di pusingan kelayakan dan kejohanan kelab peringkat Asia.